Hello gang, jumpa lagi kami. Aku Syah. Aku Ray dari Syah and Ray Share a Passion YouTube channel. Welcome guys to our new studio set. Dalam video ni kami nak tunjuk kami dah upgrade set baru dalam studio kami ni. Video ni mungkin berguna dan sesuai bagi yang nak run YouTube Home Studio Setup. Ya, betul Ril, bagi yang nak mulakan YouTube dan shoot video dekat rumah. Total cost setup ni hampir dalam 2k lah. Lebih kurang lah 2k. Barang-barang ni semuanya kami dapatkan daripada IKEA. IKEA. Memandangkan sekarang ni MCO, jadi kami pun duduk kat Perlis. So, option kami kena order online lah. Jadi IKEA ada offer online order. Kami order directly pada IKEA lah. Mula-mula sekali, kami discuss lah konsep apa dan tema macam mana yang kami nak. So, kami come to decision, kami pilih konsep minimalist dan style dia lebih kurang clean and tidy. Kami pilih setup ni warna kelabu dan juga warna gelap lah, supaya masa kita shooting tu tak ada lah dia pantul merata-rata dan dia serap lah cahaya tu. Video pun dia akan jadi lebih cantik dan suasana tu akan nampak lebih cozy lah kan. So, subjek dalam video tu akan lebih nampak pop up lah dan dia akan timbul lah. Lepas tu, warna bulb yang kami pilih tu dia warna warm light dan kalau hampa nampak tu dia nampak macam kuning sikit lah. Lepas tu dia punya suasana macam aku bagi tahu tadi, dia akan nampak cozy lah. Itulah suasana tu nampak lebih santai, lepak macam tu. Okey, macam aku bagi tahu hampa tadi, setup ni total cost dia hampir dalam 2k lah. Betul, 2k. Barang yang kami pilih dan beli tu 5 barang saja. 5 barang. Okey, apa dia Ril? Okey, Sat. Aku check lah kami punya invoice yang kami dapat lah daripada IKEA. Okey, barang yang pertama, sofa ni lah. Yang ni harga dia lebih kurang dalam RM895. Lepas tu yang kedua, tu kalau hampa nak tengok tu, dia punya rack tu lah. Chef yang warna hitam. Chef warna hitam tu. Kalau hampa nampak tu dia ada 3 pokok. Yang ni harga dia sekejap aku check, lebih kurang dalam RM59. Lepas tu lampu. Kalau hampa nampak ni lampu yang sebelah sini lah yang hampa nampak ni ada 3 bulb. Yang ni harga dia mahal sikit lah, lebih kurang dalam RM249. Lepas tu second last, yang ni apa? Blanket. Blanket yang warna hitam ni. Yang ni murah sikit. Yang ni lebih kurang dalam harga dia RM49 9 kupang. Last kali yang hampa tak nampak ni kat bawah ni, kapet kecil lah. Kapet kecil ni harga dia lebih kurang dalam RM299. Delivery fee dia lebih kurang dalam RM129. Total untuk semua ni termasuk sekali dengan dia punya penghantaran lebih kurang dalam RM1,979. Macam aku bagi tahu tadi lah, dekat-dekat lebih kurang RM2,000. 2k. Kalau hampa nak tahu lah, kami kena pasang sendirilah sebab IKEA dalam tempoh MCO ni dia tak sediakanlah servis pemasangan. Dan memang letih lah pasang, walaupun barang IKEA ni kalau hampa tahu ni memang mudah sebenarnya kan, tapi bila nak pasang tu penat jugalah. Bila dah siap tu memang puas lah. Memang dia punya wow tu. Bila dah siap pasang tu, macam hampa dapat tengok ni lah, set ni memang nampak cozy dan lepak macam santai macam tu lah. Memang sesuai lah untuk kita tengok YouTube, kita tengok social media macam apa? Macam Instagram. Kalau tengok ni, hampa tengok pun memang selesa lah, boleh relax. Maybe kami pun akan mula lah buat editing dekat sini. Lepas tu kalau hampa tengok tu tempat ni memang selesa macam aku bagi tahu tadi. Dan bila selesa ni, idea pun mudah nak main. Betul, idea pun main. Mencurah-curah. For future planning, mungkinlah kami akan buat shoot interview dan maybe kami akan jemput lah guest, macam kami akan jemput kawan-kawan atau idola-idola kami juga untuk sesi sharing dan passion mereka yang mana kita akan kongsikan dalam channel ni dengan hampa semua. Atau akan jadilah meeting point untuk tempat kami buat collaboration or tempat-tempat kami discuss lah a few project selepas ni. Or maybe kami akan sewakan lah setup ni untuk siapa yang nak shoot interview dan juga untuk program mereka sendirilah. Dan yang paling penting lah untuk hampa semua, jom mula kita buat video. Jom sharing passion kita. Tak perlu, tak semestinya ada studio.
Dengan adanya setup macam ni di rumah, hampa dah boleh mula shooting dan making video. Kat rumah pun boleh learn from mistake. Macam kami juga, kami pun learn daripada mistake kami yang kami buat sebelum ni dan kami improve. Hampa pun boleh buat juga macam tu. Okey, itu saja daripada kami. Harap sharing kali ni dapat bagi idea lah kat hampa macam mana hampa nak set up dekat rumah lah kan. Like, share dan subscribe dekat bawah ni. Thank you for watching. Thank you support channel kami. Jumpa lagi. Go Team Malaysia Content Creator. Ciao.